asyaitan wa salam sejahtera selamat malam terima kasih kepada pendengar-pendengar subscriber biasa channel Abang doakan kita semua dipanjang umur, dimurahkan rezeki dan diberi kejayaan di dunia dan di akhirat. InsyaAllah. Siapa yang belum subscribe lagi, bolehlah tekan button subscribe. Free saja, tak perlu bayar. Okey. Abang nak sambung cerita yang sebelum-sebelum ni kisah perjalanan seram uh, di jalan raya di Malaysia ni ataupun di lebuh raya. Okey, cerita pertama ni daripada Lin. Uh, Lin kata Uh, adik dia cerita kat dia lah adik dia pergi Langkawi hari tu uh, dia pergi uh, empat orang lah uh, semua semua kawan-kawan dia empat orang jadi biasalah Langkawi ni kalau pergi kalau tak sewa kereta sewa motor malam tu dia orang ni plan nak pergi jalan-jalan uh, pusing-pusing Langkawi uh, saja nak seronok-seronok katanya tapi adik Li ni dia pergi dua orang lah. Ha, member lelaki lah. Ya. Semua empat orang member lelaki ni. Ha, jadi dia pergi dua orang saja Malam tu dua orang lagi member dia ni nak duduk dekat hotel saja. Li tak pasti adik dia ni lalu jalan mana dia kata. Ha, masa adik dia nak cari tempat yang dia nak pergi ni dia tak bagi tahu secara spesifik lah dia nak pergi tempat mana. Nak pergi pantai ke, nak pergi dekat Pekal Langkawi ke, nak cari kedai makan ke dia tak bagi tahu tapi dia bagi tahu Lin ya. dia orang berdua ni nak nak pergi uh, satu kawasan lah uh, satu kawasan tapi dia tak tahu kawasan tu macam mana nak pergi Okey, jadi dia lalu dekat satu kawasan uh, kiri kanan ni ada hutan ada semak uh, masa tu dia kata pukul 12 lebih dah jadi member sebelah dia ni duduk tengok lah maps uh, duduk tengok uh, peta dalam M-phone tak tahulah. Mungkin dia tengok Google Maps ke. Dia tengok Waze ke. Dan kereta adik dia ni parking tepi jalan. Tepi jalan tu walaupun kiri kanan hutan ni. Dia ada bus stop dekat situ. Ha, dia ada beretilah kat situ. Ha, duduk tengok lah. Uh, Maps ni. Dekat kawasan ni. Ada lampu jalan. Tapi jauh-jauh. Mana dia uh, nampak lah. Kalau kat depan tu. Boleh nampak dalam 100 meter. 50 meter tu nampak jelas lah sebab lampu jalan ni ada tiba-tiba tengah dia duduk tengok info ni lalulah sebuah motor nampak daripada jauh ikut side mirror ni ada motor datang makin lama makin perlahan dan motor ni tiba-tiba duduk parking sebelah kanan kereta yang peliknya kata adik Lin ni dia tengok yang bawa motor ni seorang nenek ah ha, nenek nenek yang peliknya nyomo ya mungkin lebih kurang 70 tahun macam tu ha, kulit nenek ni cerah saja jenis kulit putih lah orang kulit putih dia pelik kan jarang tengok nenek nenek umur 70 tahun ni bukan jarang lah saya rasa tak ada kot tak pernah nampak kot bawa motor tengah-tengah malam parking pula tepi kereta dia Nenek ni mata dia ni macam bercelak sikit Macam orang tua dulu-dulu yang celak-celak mata Yang celak-celak mata tebal tu Lepas tu pakai tudung warna putih Baju pula jenis baju cotton Yang berbunga-bunga kecil ha, Macam nenek-nenek selalu pakai kat kampung Kawasan rumah kita ni lah Dengan kain batik Tak pakai helmet Nenek ni dia turun daripada motor Ah ha, Dia bawa satu bungkusan warna putih Yang bestnya kata adik Lin ni Nenek ni dia duduk tepi tingkat sambil dia tersengih Dia ketuk cermin dia tersengih ha, Sebab cermin ni dia buka lah sikit ha, Walaupun buka aircon ha, Dia tersengih nenek tu dia tanya Dik kenapa dik ada masalah ke dik ha, Dia tengok macam tu jadi budak ni adik Lin ni dia tengok nenek tu dia takut. Dua-dua ni -dua takut. Masing-masing duduk tengok mengandap handphone lah buat-buat tak tahu. Buat-buat macam tak nampak nenek tu. Aa, kalau kita pun pelik juga kan situasi macam tu. Okey. Jadi nenek ni bila dua orang budak ni buat tak tahu dengan dia macam buat-buat bodoh macam tu. Jadi dia berjalan dia pusing kereta ni. Dan dia pergi duduklah Dekat bus stop yang ada sebelah kereta ni... Sambil nenek ni pegang satu bungkusan putih ni lah... Ha, dia orang tak tahu bungkusan putih ni apa benda... Budak dua orang ni memang dah kecut lah... Ha, dah kecut perut dah masa ni... Ha, adik Lin ni terus... Dia masuk gear 1... Tiba-tiba tengah nak masuk gear 1 tu... Cover kepala gear tu... Tercabut... Ha, katanya... Nasib baik bukan kepala gear yang tercabut Kalau kepala gear yang tercabut ni memang tak berjalan lah kereta tu ha, Daripada perasaan takut dua orang budak ni Masing-masing tergelak sakan dekat situ Dan jeling ke arah nenek tu Dan sebaik saja kereta tu bergerak daripada situ Dia orang pecut terus dan tak berani dah Nak toleh ke arah bus stop tersebut ha, Jadi adik Lin kata dia dah taubat dah. Tak mau dah duk melilau malam-malam uh, tengah-tengah hutan macam tu. Lin kata ada lagi satu kes yang terjadi kepada dia dan mak dia. Waktu tu dia orang kena balik ke Kulim uh, sebab datuk beliau meninggal dunia pada malam tersebut. Malam tu juga pederas balik Kulim. Time tu dah pukul 11 lebih malam kita orang baru je masuk ke exit Sungai Petani kot Aa, ataupun exit mana tak ingat sebab masa ni aku yang drive aku pun boleh lupa daripada situ kami ni gunalah jalan lama nak ke simpang Kerak Telunjuk ah nama tempat ni pun dah seram dah kan Aa, kampung Kerak Telunjuk dekat Kedah ni jadi masa ni mereka ni gunalah jalan tersebut tapi selalunya sebelum ni mereka ni lalu jalan tersebut sebelum pukul 9 malam. Memang sunyi sangat kawasan tersebut dan gelap saja kawasan rumah ada rumah kampung. Tapi jenis jarak-jarak-jarak jauh ha, lampu pun sama kadang-kadang ada lampu jalan kadang-kadang tak ada lampu jalan. Kalau ada rumah pun dekat kawasan tersebut mereka tengok cuma lampu halaman depan rumah saja yang terbuka tapi lampu dalam rumah ni semua dah tertutup memang sunyi sangat kawasan kampung tersebut dekat situ lepas pada pukul 9 malam memang gelap gelita kosong sepi dan sunyi anyway malam tu kita orang bawa dua kereta sebab makcik aku ni nak tumpang sekali. Adik aku pandu kereta pertama dan yang meneman adik aku ni adalah bapa aku. Aku pula masa ni pandu kereta aku, follow kereta adik aku sambil ditemani oleh mak aku. Ha, mak Lin ni duduk kursi depan lah. Makcik dan adik perempuan aku duduk dekat seat belakang. Depan sikit daripada kawasan kampung kerat telunjuk itu ada satu kawasan yang sangat-sangat gelap dan jalan dia pula pengkam bengkok aku masa ni bawa lah selur-selur sikit sebab takut terlanggar sesuatu mana tahu tiba-tiba lembu keluar ke kucing keluar ke waktu tu semua orang dalam kereta aku ni terjaga masing-masing biji mata ni tak nak tidur lah macam tak mengantuk elok-elok saja aku tengah Concentrate bawa kereta tu tiba-tiba ada benda bentuk dia macam CD ha, zaman dulu kan ada CD nampak bersinar-sinar dan dia jenis CD yang berpusing-pusing ah ha, yang peliknya CD, CD kereta CD crater pula yang peliknya CD itu berpusing dan berjalan ke arah kereta aku aku cuma terkejut tapi tak adalah fikir apa-apa lagi masa tu aku ingatkan adik aku ni bawa CD dan CD tersebut jatuh daripada kereta aku tapi aku tanya mak aku lah sambil tunjuk-tunjuk dekat benda tersebut tanya mak aku mak apa tu mak CD apa tu mak dari mana CD tu terjatuh daripada kereta papa ke ha, jadi mak aku call lah dia orang kat depan tu dekat kereta depan tu suruh cek apa benda yang tercicir mak aku pun Kemain lagi dia balas Tah lah tak tutup pintu rapat kot ha, Tanya dia orang ni Dia orang kata tak ada apa pula Terjatuh pintu pun tutup rapat Dia kata Tapi yang peliknya Kalau CD itu betul-betul jatuh Kenapa CD itu berpusing Ke arah kereta aku Mesti aku boleh dengar Dan boleh rasa tayar kereta aku itu Terpijak CD tersebut Tapi aku tak rasa apa-apa pun Semasa CD tersebut lalu di bawah kereta aku. Tak berapa lama lepas tu, tiba-tiba CD tu keluar lagi daripada tayar kereta bapa aku. Waktu ni tiba-tiba rasa macam seram-seram sejuk. Aa, ha, takkanlah ada satu lagi CD kata aku. Tapi aku dengan selambanya masih lagi tanya sambil tunjuk-tunjuk dekat benda tu. Apa benda tu mak? Apa benda tu mak? Banyaknya keluar benda tu. Jadi Mak aku masa tu dia pukul tangan aku Dia suruh aku diam Masa ni lah Aku rasa lain macam Aku terdiam terus Time tu memang tak payah cakap lah Memang kecut perut Tak tahulah Apa nak jadi Dah lah kereta kita orang saja dekat situ Kawasan memang gelap gelita Buatnya Kalau si dia yang berpusing-pusing itu tiba-tiba dia transform jadi perempuan pakai baju kubaya putih ke Ataupun transform jadi pocong ke apa kan Tak ke histeria jadinya aku Tapi lepas tu tak ada apa-apa dah terjadi Tak ada apa-apa yang kacau kami Sampailah kami uh, di rumah yang meninggal tersebut Uh tinggi betul dia punya Apa tu fikiran dia sampai si ni boleh berubah jadi pocong kan Ini aku tak tahu sama ada perasaan aku ataupun tidak. Tapi Sabtu minggu lepas aku ikutlah uh, laluan highway lekas ni. Alah yang acik spin accident tu ramai kazen-kazen aku kata kalau ikut highway ini cepat sikit sampai dan boleh jimatkan masa. Jadi dia pun follow lah pakcik dia ni ialah sebab masa ni beliau ni first time lah ikut jalan tersebut. So bila sampai saja dekat satu kawasan bukit ni Bukit ni tak adalah curam sangat Ma Tak ada curam macam nak naik bukit genting tu lah Tapi berat kereta yang dia pandu ni Memang macam rasa nak naik bukit genting ha, Bayangkan selalunya kalau dia ni tak tukar gear pun Meter akan maintain lah sampai 80 tapi ni bila dia naik kawasan bukit sikit ni sampai 60 saja walaupun dah tukar gear. Kelajuan memang tetap sama macam ada benda berat sangat atas kereta dia. Dalam hati dia, eh kereta ni buat hal pula. Tak tahulah um, nak kena servis ke apa lepas ni. Dia kata memang pelik lah pada malam tu. Tapi tak ada pula dia nak fikir-fikir pasal benda-benda seram ni lah. Ha, jadi bila jumpa bukit kedua pun jadi macam tu juga ha, Bila jalan flat ni laju sikit Tapi bila naik bukit tu dia jadi berat-berat gila Jadi dalam hati dia ni memang dah maki-maki Sumpah seranah dia lah ha, Jadi masa ni mak bapak beliau ni duduk diam je dalam kereta Bila dah masuk highway Kajang Silk Barulah Okey, kereta jadi laju berdesup walaupun naik bukit memang pelik sekali bapak dia sound dia lah bapak dia bila dah sampai dekat highway 6 ni bapak dia kata lain kali kalau rasa berat macam ni bacalah ayat kursi ke ataupun apa-apa ayat dia kata jadi aku pun pelik lah katanya kenapa pula nak baca-baca bagai kan lepas tu barulah teringat kejadian tersebut terus meremang bulu rumah aku menegak katanya Maybe benda tu nak menumpang atas bumbung kereta ke tak tahulah uh, Tapi Alhamdulillah kereta dah jadi ok Dan ini pengalaman pertama uh, beliau alami kereta menjadi berat Jadi banyak kan kita dengar cerita-cerita macam ni kan uh, Kalau ada benda menumpang kereta jadi berat Habis ada satu cerita yang terjadi dekat kampung ni lah Tak tahulah cerita ni uh, cerita betul ke tak ada imam masjid ni imam masjid ni memang dah berumur dah dah 70 lebih dah dan dia ni naik kereta kancil jadi nak balik ke rumah dia daripada masjid ni dia kena lalu satu kawasan berbukit sikit di kawasan perkuburan Islam ha, kira kawasan uh, jalan dalam hutan lah rumah dia uh, kawasan berbukit-bukit kan ha, macam kawasan dekat Janda Baik Hulu Langat tak payah cerita lah sama mana, jadi malam tu, kariah masjid ni balik lambat, sebabnya jemaah masjid ni balik lambat sebabnya, ada ceramah pada malam tersebut, ha, jadi pukul 11 malam baru, imam ni nak balik rumah dia lah, ha, dia naik kereta kancil, ha, jadi dia start engine kereta, baca bismillah start engine kereta, dia teruskan perjalanan, imam ni bukan orang biasa ni, kira imam ni Tahap-tahap berani lah kan Sampai je kawasan uh, Kubur Dekat kawasan berbukit sikit ni Kereta dia ni memang Berat gila nak naik bukit tu Memang dia kata Tokam minyak ni siapa mengaum kereta dia Tapi jalannya slow sangat Oh so, masa ni lah dia baca Ayat kursi memang tak jalan Kereta ni pun bergerak slow sangat Dia terus azan masa tu Dia lah tengok kiri kanan kubur Lepas tu kereta pula tak boleh hidup dia eh, bukan tak hidup tak bergerak laju dia azan pada masa tu masa azan lah baru yang dia perasan lupa rupanya handbrake kereta dia lupa nak turunkan nah, jadi imam ni dia turunkan handbrake dia barulah kereta tu lancar okey jadi itulah beberapa cerita yang habis dapat share pada hari ni semoga jadi hiburan dan jadi panduan pada kita semua lah sekian terima kasih Hari ni, Abel nak review racun rumput viral ni. Racun rumput ni, dia bentuk serbuk je. Senang je. Tabu-tabu macam ni je kita guna. Kita tabu-tabu-tabu-tabu. Kita tengok kesan selepas tujuh hari macam mana. Okey, tengok. Ni adalah kesan selepas tujuh hari. Pokok dah mula mati dah. Ah, kita tengok dia mati ni sampai ke mana. Kita tercabut akar pokok ni kita tengok. Ah, ha, tengok akar pokok ni. Dia mati rupanya sampai ke akar. Jadi bila mati sampai ke akar ni nak tumbuh balik ni makan masa berbulan-bulan jugalah. Dan kita tengok macam mana lepas ni berapa lama rumput ni boleh mati sama ada sampai 3 bulan ke ataupun 4 bulan. Nanti kita akan buat review balik.